KTV KPM Apa khabar semua yang menonton teras di Didik TV KPM? Saya Nisa K. Dan hari ini seperti biasa, kita ada subjek-subjek dari daripada uh, orang kata apa? Senarai subjek teras kita tu untuk berbincang dan topik kita hari ini adalah percukaian di bawah subjek matematik. Sangat-sangat menarik kerana saya kira ianya bukan sahaja bermanfaat untuk murid-murid yang mengambil subjek ini tetapi untuk kita semua di luar sana. Mungkin ada satu dua perkara yang berguna kepada kita dan boleh kita aplikasikan. Kita tidak boleh leka untuk sentiasa menjaga SOP di mana sahaja kita berada dengan memakai pelitup muka di tempat awam. Pakai pelitup muka dengan betul dan kemas untuk memastikan kita selamat. Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel ataupun cecair pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Tadi ini saya dah sebut subjek kita hari ini adalah matematik dan cikgu yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Cikgu ini seronok sebab saya dah jumpa beliau. Jadi jom kita berkenalan dengan beliau kita tonton profil ini Macam je. Itu motor Cikgu Azman bin Saad yang merupakan guru matematik dari SMK Kuala Selangor. Apa khabar? Cikgu selamat datang. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana Cikgu? Okey hari Alhamdulillah sihat? Sihat. Alhamdulillah. Sama-sama kita jaga norma baru ni. Ya, yeah, betul. Di mana di sini pun kita tidak akan membuka pelitup muka kita untuk membuktikan kita juga mengamalkan norma yang uh, sangat ketat di sini. SOP sangat ketat okay. di sini dan saya persilakan Cikgu untuk kita sanitasi tangan kita terlebih dahulu sebelum kita mulakan sesi pembelajaran dan aktiviti kita pada hari ini. Baiklah, kawan-kawan uh, semua yang di rumah dan juga yang akan bersama-sama dengan kami sebentar lagi hari ini kita akan belajar mengenai percukaian. Macam saya sebutkan tadi, saya ada kawan-kawan juga. Saya nak ajak geng-geng study group orang kata saya ke sini dan kita ada kawan-kawan daripada empat sekolah yang berbeza jadi jom kita persilakan kawan-kawan kita dah masuk ke kelas ke assalamualaikum ha kita berkenalan dahulu dengan kawan-kawan kita boleh ya saya nak persilakan Atira Sofia sila perkenalkan diri anda Hai assalamualaikum nama saya Atira Sofia binti Sani dari sekolah menengah seksyen 7 Cik Alam Terima kasih Atira dari SMK Seksyen 7 dan kita ada Mustaqim silakan Mustaqim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Mukrim Mukri Memawadi dari SLK 7 Syah Alam. Baik, terima kasih. Dan seterusnya kita ada Yasmin Atira. Atira seorang lagi tapi yang ini Yasmin. Silakan Yasmin. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Yasmin Atira Sabida Zubri. Saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Sesi 7. Baik, seterusnya Irdina silakan. Hai, Assalamualaikum. Saya Irina Aisyah binti Muhammad Saini daripada Sekolah Menengah Sains Kepada Batas. Baik, terima kasih. Alia, sila perkenalkan diri anda. Hai, Hai. nama saya Nur Alia Maisara binti Rahim daripada SMK Park Baik, dan kita ada orang kata apa, cikgu last but not least kan? Sara, ya. Ha, Sarah, silakan Sarah. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Sarah Khadijah binti Saidin. Saya dari SMK Batu Laut. Baiklah terima kasih itu dia kawan-kawan kita ada yang dari SMK Section 7 ada yang dari SMK Parit Betak Pontian Johor dan ada yang dari SMK Batu Laut juga uh, cikgu daripada SMK Kuala Selangor macam mana sekarang ni uh, apa keadaan di sekolah memandangkan kita pun dah kembali kepada ya. PdPR kan Uh, perjalanan macam biasa. Hidup mesti yeah. diteruskan juga. Ya, yeah, hidup mesti diteruskan. Uh, cuma kita diteruskan. mengharapkan semua rakan-rakan di luar sana, joinlah PDPR yang cikgu-cikgu buat di sekolah. Mm -hmm. kan ini saja jalan kita ada untuk membuat persediaan. Khususnya untuk SPM nanti. Ya, yeah, okay. betul. Uh, Dan kita pun, cikgu pun telah berusaha untuk tidak, uh, untuk memastikan anak-anak tidak ketinggalan. Sebelum kita terus kepada subjek kita pada hari ini, kita ada satu video khas cikgu okay. yang kita nak kongsikan. Jom, sama-sama kita saksikan. Ha, kawan-kawan tahu tak apa itu cukai? Cukai ialah semua pendapatan utama negara kita. Penting tahu cukai ni kawan-kawan. Sebelum ni, saya tidak pernah mengambil tahu langsung apa itu cukai dan kepentingannya. Namun, semenjak belajar di topik matematik tingkat 5, saya menyedari akan kepentingannya dalam kehidupan kita. Bab percukai ni memang menarik. Tapi agak sukar sedikit untuk kita faham. Tapi kalau kita tak belajar, macam mana? Kita nak uruskan kewangan kita Bila kita dah besar nanti Bila kita dah belajar Buat percukaian ni Barulah kita tahu Cukai tu untuk apa Contohnya Macam bekalkan buku teks Untuk kita student So kita tak bayarlah Beli buku teks lagi Faham? Sebut pasal cukai Selama ni Saya tak pernah ambil tahu pun Tapi Sejak dia belajar Di matematik di 5, lima Baru saya tahu Kenapa pentingnya Ilmu tentang percukaian kita boleh tahu kenapa cukai itu dikenakan siapa yang urus dan apa kesan jika kita tidak membayar cukai. Jadi, jom dalami tentang ilmu percukaian dengan suasana yang seronok lagi bermanfaat. Bye! Ya, itu dia kawan-kawan kita. Ada yang cakap topik ini menarik, Cikgu. Ya. Tapi susah. Ha, betul ke susah, Cikgu? Dan apa yang kita nak belajar pada hari ini, Cikgu? Okey, Nisa. Ya. Pertama sekali, Tadi kita tengok adik-adik kita tadi sebut uh -huh. uh, topik baru pada mereka menarik, yeah, dapat ilmu. Bukan sekadar pada mereka. Kita uh -huh. yang tua dia pun, pun yeah. dapat ilmu sebenarnya dengan pelajar benda ini. Memang nampak macam sukar sikit uh -huh. sebab banyak term-term yang perlu dihafal. Tapi sebenarnya macam saya kat tadi, uh -huh. kalau kita ikut betul-betul apa semua, insyaAllah semuanya kacang saja. Kacang uh. saja. Jadi <laughs> jangan risau. Saya so, yeah. nak tanya lah kawan-kawan saya yang di studio ni study group saya ni adakah anda sudah bersedia? Kalau dah bersedia, bagi Kak Nisa double thumbs up. Ya, semua dah bersedia dan saya harapkan yang menonton kami di rumah pun telah bersedia sediakan buku atau pen dan kertas untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini di mana kita akan membincangkan berkenaan dengan topik percukaian di bawah subjek matematik. Tetapi sebelum kita pergi kepada sesi pembelajaran kita, kita akan berhenti seketika. Jangan ke mana-mana kembali ke teras di Didik TV KPM selepas ini. KPM. kembali menonton teras di Direk TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Azman dari SMK Kuala Selangor dan kawan-kawan saya dari SMK Seksyen 7 Syah Alam, SMK Parit Betak Pontian Johor, SMK Sains Kepala Batas dan SMK Batu Laut Penang. Dan saya kira yang di rumah kan Cikgu hmm. dah bersedia. Yang penting ni ada kalkulator saintifik kan Cikgu ya. kan? Kejap lagi nak kira-kira. Bukan kira-kira duit je kan dalam hidup ni Cikgu. Kita nak kira-kira percukaian. Baiklah Cikgu dah sedia Cikgu? Dah. Kawan-kawan okay. saya pun dah bersedia. Jom sama-sama kita mulakan. Silakan Cikgu. Okey, alright. Terima kasih Nisa dan apa khabar semua yang kat studio yang bersama Google Meet dengan saya dan dengan semua anak-anak kat luar sana. Saya nak mulakan dengan satu yeah. sajak pula. Sajak? Silakan yeah. cikgu. <laughs> guru, oh guru. Jika dulu kau bermula gaji seribu, daftarlah fail cukai dahulu. Dan kini gaji kau sepuluh ribu, bayarlah cukai bila tiba waktunya. Jika kau alfa dan buat tak tahu, akta lima puluh tiga kan memburu denda cukai uh, penjara dan juga penalti membuat kau termangu sendiri. Oh, Okey, uh, okay, itu. itu dia all sahaja right. berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Saya pula yang seram. <laughs> Okey, alright. Okay. Okay. Saya Samuri saya. Alright. Right. So hari ini bersama dengan saya Cikgu Azman Saad. Okey, Azman Rezki nama glamour saya. Okey. Mm -hmm. Alright. So nak kongsi hari ini adalah satu topik yang sangat menarik iaitu tentang pengiraan cukai pendapatan. Okey, kita nak lihat bagaimana nak kira cukai pendapatan. Okey, sebelum ni kita hanya tahu isi borang online, hantar, kan? Kena Betul bayar, kan? kita bayar. Okey. Tapi hari ni kita nak tengok satu-satu apa isi dalam borang tersebut. Okey, alright, jom kita pergi. Satu-satu. Okey, cukai pendapatan ialah cukai yang dikenakan atas semua individu, okey, yang bergaji. Okey, asalkan dia bekerja saja dalam Malaysia ni beroperasi syarikat bos Malaysia, kena cukai. Hmm. itu syarat dia. Okey dan setiap individu yang bergaji tersebut okey dikenaki okay, mendaftar uh, sebagai pembayar cukai okey mentafsir sendiri pendapatan mereka dan bayar cukai setiap tahun. Dan cukai ini pula di, dikira untuk tahun sebelumnya pada tahun semasa. Bermaksud contoh macam saya, yeah. okay, tahun 2021 saya akan isi borang cukai untuk taksiran 2020. Jadi ha, RM20,000 cikgu ya? Ya, sebab apa gitu Sebabnya <laughs> adalah sekarang macam bulan 2021, yeah. baru sampai bulan 5. Yeah. Cukai dikira Januari sehingga Disember. Betul. Ah ha, Jadi mm -hmm. cukai tahun sebelumnya dikira pada tahun semasa. Mm -hmm. Okey, sambung. Okey, pengiraan cukai pendapatan. Sangat mudah, sangat simpel sebenarnya. Okey? Di mana cukai pendapatan di Malaysia ini sebenarnya cukai yang sangat berbentuk progresif. Maksudnya ialah semakin tinggi pendapatan kita, maka semakin tinggilah cukai kita kena bayar. Mm -hmm. Okey? alright. Kemudian mulai 2015 juga semua orang termasuk Nisa termasuk hmm. orang apa uh, abang kamera semua saya sendiri pun yeah. okey asalkan gaji lebih RM34000 ringgit hmm. selepas tolak ke SP wajib daftar cukai hmm. okey bayar belum lagi wajib buka fail cukai dulu RM34,000 ni uh, gaji tahunan? Gaji ah, tahunan. ah, selepas tolak KWSP. Baik. Okey. Kemudian lagi, nak kira cukai. Mula-mula sekali kita nak kira cukai, lah kita mesti tahu berapakah pendapatan bercukai kita. Mm -hmm. Kita dapat duit banyak, hasil kita banyak, okay? Yeah. Tetapi apa yang dikira untuk cukai? Ha, itu kita akan belajar, okay? Kemudian yang kedua, hitung pula berapa cukai kita kena bayar. Ha, berapa cukai kena bayar? Dah dapat begitu kita akan rujuk jadual semua, tengok pula ada pula ribet kerjaan kita sangat bermurah hati, mm -hmm. okay? Bagi pula ribet potongan, diskaun. Okay. dan tahulah berapa kita kena bayar nanti. Okey. Kemudian dah sampai situ nanti, tengok pula sebab kita macam kita dengan awam ni, kita atau bukan dia ada potongan wajib setiap bulan. Ya. Kita panggil dia potongan cukai berjadual, PCB. Jadi, oh. dia kita dah potong awal-awal. Jadi bila hujung tahun nanti bila kita nak isi, mungkin kita kena tambah sikit saja. Hmm. Ataupun kita akan dapat tambah uh, pulangan balik kerana kita bayar, bayar lebih cukai tu. Oh, lebih pula. Uh, ada begitu. Alright. So kita kena check hari ini satu-satu bagaimana kiraan cukai dilakukan. Okay, yang dekat google meet semua sedia semua ah ya? Alright. so pendapatan bercukai saya ambil cinto, cinto. contoh contoh hmm. contoh saya hmm. sendirilah sebagai Baik. seorang guru kaki dengan kerjaan okey saya nak cari berapakah pendapatan boleh cukai kelunyalah hmm. boleh, boleh cukai hmm. ah okey macam saya saya ada gaji setiap bulan hmm. okey ada gaji setiap bulan okey dan saya juga ada dapat uh, bonus dividen okey macam saya ada simpan ASB saya ada bonus ada dividen ataupun saya sendiri ada rumah saya sewakan dapat hasil sewaan okey kemudian saya juga buat buku tulis buku kan ada juga dapat royalty contohnya semua itu saya akan kirakan okey bila si borang cukai saya kena kira semua tu berapa semasa dia dan di samping itu sebagai seorang kakitangan kerajaan juga dan juga uh, kawasan swasta juga kita ada macam-macam elaun dia ah Anisa ya kita uh -huh. ada elaun pakaian elaun wow. kehadiran elaun perumahan semua tu okey semua elaun elaun tidak dikira untuk cukai oh okey ha yang lain kita kira semua tetapi kita buangkan elaun uh -huh. okey maka dapatlah pendapatan boleh cukai ha, itu syarat pertama cari dulu pendapatan boleh cukai okey Dah dapat yang itu pula kita kena tolak pula lagi dalam borang borang online nanti kita akan mm. tengok okey ada bahagian bahagian berikutnya tolak pula dengan dua benda oh okey apakah benda itu ha ha nak kawan -kawan tanya kita, kawan kawan kita ke ha kita tunggu-tunggu dengan pakai baju raya tu ha ya yeah. okey ada nak siapa-siapa jawab apakah benda yang akan ditolak mm. untuk pengiraan pendapatan bercukai siapa tahu boleh angkat tangan ha silakan yasmin atirah silakan pengecualian cukai tolak dengan pelepasan cukai. Pengecualian dan okay, terima pelepasan. Terima kasih Pandai Yasmin. Okey uh -huh. cantik baju raya dia kan. <laughs> Alright, sebetulnya so, tu. Okey. Uh -huh. Dia dapat pendapatan boleh cukai, kita tolak pula dengan dua perkara iaitu yang pertama ialah pengecualian cukai. Uh -huh. Yang kedua ialah pelepasan cukai. Okey. Apa pula dia pengecualian ni? Apa pula, pula pelepasan ni? Apa beza dia? Mhm, mm nampak macam sama je. Cikgu ha, tak macam sama ya. sama dia, tapi berbeza-beza. Mm -hmm. Tanya lagi kawan-kawan kita. Tanya kawan-kawan ha. kita. Siapa boleh jelaskan dekat Nisa apa beza pengecualian dan pelepasan, pelepasan cukai. cukai? Siapa nak cuba? Ah, ha, silakan Irina. Ah, uh, okey, kalau pengecualian cukai ni, acara, hadiah, derma sumbangan, kalau pasang cekai tu macam untuk diri kita sendiri. orang perubatan, uh, pengajian, macam Oh Betul okay. ke cikgu? Betul lah <tuk> tu. Okay. Memang betul nampak cantik, apa no, cantik pandai otaknya. Itu masuk sekolah sains kepala batas. Yeah. Okay. Alright, tapi yang lain pun bagus juga. Mm <tuk> okay. Betul lah apa yang cakap tadi. Ya. Pengecualian ini adalah sebarang bentuk derma, hadiah, sumbangan kepada mana-mana institusi yang diluluskan ataupun diiktiraf oleh kerajaan. Contohnya, hmm. sekolah, masjid, zoo negara, okay, pusakaan negara, even kita, kita, derma buku pun, kita boleh tolak cukai juga. Okay. Maknanya yang kita lakukan, sumbangan. Kita, kita sumbangkan. Ah, ha, okay, Sebentuk uang, ringgit, apa semua. Jadi yang penting ialah simpan resit. Hmm. Resit asal kita simpan. Bukti okay. lah kan? Ya, bukti. Ya, nah. yang kedua ialah pelepasan. Pelepasan ini yang memang diberi oleh kerajaan. Hmm. Okay, contoh sebagainya, potongan individu. Kita isi borang cukai, kita tolak potongan untuk diri kita sendiri. Sebanyak RM9,000. Hmm. Oh. Okay. Kemudian ada kita tanggungan. Kita ada anak-anak, kita ada isteri, boleh tolak juga pengecualian cukai tersebut ke okay, pelepasan minta maaf pelepasan okey kemudian kita ada simpan KWSP ataupun kita ada beli insurans boleh dilepaskan daripada cukai okey rawatan perubatan bukan untuk diri kita saja keluarga kita okey ibu bapa kita pun boleh juga dia yuran pengajian kita sambung belajar pun boleh dikecuali dilepaskan diberikan pelepasan cukai banyak mm -hmm. benda yang kita boleh lupa ini antaranya lah yeah. okey jadi bila tolak pengecualian dan tolak pelepasan mm -hmm. baru dapat pendapatan bercukai mm -hmm. yang tadi kalau elo dapat pelepasan boleh cukai Ah ha, ini ha. bertolak dua ni pelepasan bercukai. Ha, cikgu saya nak tanya, okay. kalau zakat termasuk dalam kategori pengecualian atau pelepasan? Ah ha, zakat ni ha. menjadi isu. Yeah. Ha, okay. Agak-agak nisal kat mana? Hmm, saya rasa macam pelepasan cukai je cikgu betul tak? Eh takut pula saya. Ha tengok macam tengok tu Atira tu senyum ya. cik. Dia kata dia salah, dia salah tu je kata. Salah okay? ke? Ha tak apa. Kita akan bincang kemudian nanti jawab dekat mana. Baik, okay. Kita simpan ha, jawapan tu cikgu ya. Alright. Baik, terima kasih. Okey, ha. sambung lagi. Jom cikgu. Okey. Cukai pendapatan ditentukan dengan merujuk jadual kadar cukai hmm. yang ditetapkan oleh kerajaan. Okey? Dan akan berubah ikut semasa demi semasa. Mm -hmm. Okey. Terutamanya waktu bajet dibentangkan. Ya. Yeah. Okey, mungkin kerajaan akan umumkan polisi baru, maka akan berlaku sedikit perubahan, mm -hmm. terutamanya dari segi aspek jumlah cukai yang perlu dibayarkan. Dibayar. Okey. Mm -hmm. Alright. Dia juga akan berubah senasalah. Alright. Tapi inilah jadual cukai yang semasa mm -hmm. 2020. Okey. Ah contoh kita tengok kat situ. Ada jadual bandaran pendapatan bercukai untuk kosong hingga RM5000. Okey. Kemudian RM5,000, RM5,000 hingga RM5, RM20,000. Setiap nilai-nilai itu sebut, ada jumlah cukai yang dikenakan. Mm -hmm. okay, saya ambil contoh satu. Baik. Ha, ini contoh. Okay. Pendapatan bercukai antara RM35,000 satu sehingga RM50,000. Mm -hmm. okay. Untuk RM35,000 pertama, okay, automatik dah kena cukai sebanyak RM600. Mm -hmm. Ini namanya adalah cukai dasar. Cukai dasar. Okay, automatik kena. Kemudian baki nanti, ...akan didarabkan dengan 8%. Okey. Okay. Okay, Maksudnya contoh kalau katakan pendapatan katakan, bercukai saya... ...ialah RM40,000. RM40,000. 35000 yang pertama atau mesti dah kena RM600. Dan baki lagi RM5,000 darabkan dengan 8%. 8%. Maksimumnya sampai RM1,200. Baik. Ha, itu okay. in, yang atas ini namanya adalah cukai dasar. Mm -hmm. Okey. Dan bagi berikut saya tadi, okey darab dengan ikut peratus. Dia ada 8%, 3%. Okey, makin tinggi uh, pendapatan, makin tinggilah jumlah kadar kan. potongan tu. Yeah. Okay, pada cukai dia. Okey, ini pula ada tentang pelepasan. Mm -hmm. Yang diumumkan oleh kerajaan bagi tahun 2020. Okey, contohnya sebagai ini contoh, okey. Banyak benda ni ada ada 18 pelepasan. Ya. Yeah. Boleh bagi sebagai contoh sikit ya. Boleh cikgu. Ah, ha, okay. Nampak tak siapa ni? Ah, handsomenya siapa ni cikgu? Ah, <laughs> yang handsome tu yang dipuji. Puji yang sebelah itu. Yang sebelah ah, tu cantik sungguh. Cantik sungguh. Ah, okay. Ah jatuh cinta berkali-kali. Yeah. Okey. Bila saya isi borang cukai, mm -hmm. untuk pelepasan, yang pertama automatik diri saya. Yeah. akan dapat potongan sebanyak RM9000. Mhm. Mm Okey, maksudnya jika menyanggarkan setahun saya akan membelanjakan sebanyak RM9000 untuk diri saya. Mm -hmm. Okey, kemudian untuk isteri tercinta ni dapat potongan sebanyak RM4000. RM4000. Dengan syarat yeah. dia tidak bekerja. Okay. Tidak bergaji. Ah, ha, okay. Dan setiap anak-anak saya -anak comel-comel tu, uh -huh. agak-agak berapa potongan dapat? Hmm, ha, kalau, kalau isi 4000 anak-anak agak-agak berapa ribu agak kan? 2000 ke RM1,500 ada cikgu. Ha, kita tanya Alia tengok. Ha, betul ke Alia? Nampak kantor Alia, lah saya. Banyak dia. saya tak tahu ni. Hmm. Okay, cuba berapa Alia tanya Alia? Untuk setiap anak-anak berapa ribu? Kira dalam 2000 lebih lah. 2000 ha, lebih. Dia ada lebih-lebih pula. Yeah. Okay. Tak ada Alia. Yeah. Setiap anak-anak RM2000. -anak, ha, Okey, tetapilah jawapan saya ha, tanya cikgu. Yang Alia cakap lebih ni sebab mungkin dia fikir kalau anak-anak OKU okay RM2500. Ah, ha, kalau anak-anak hmm. berumur umur But... lebih 18 tahun tapi masih bersekolah, masih bagi dekat EU RM8000. Yeah. Oh, ha, jadi dia ada beza-beza dia. Okey, eh. ini kes anak-anak bawah 18 tahun, inilah dia. Dan hmm. banyak lagi pelepasan, antaranya ialah contoh insurans Insuran. maksimum boleh dapat pelepasan sebanyak 7000 ringgit. Okey, uh -huh. perubatan 6000 ringgit. Okay. kemudian gaya hidup. Mau oh, gaya hidup ni apa dia? Saya nak tanya. Ha, nak siapa tanya tahu? siapa pula tadi? Aa, siapa? Mustaqim tak dengar suara lagi ah. Ha? Ha, Mustakin. Kumbang satu-satunya. Okey, apa dia contoh uh, gaya, uh, gaya hidup? Uh, gaya hidup ni macam keperluan eh lebih kepada kemauan atau kehendak kita. Okey. contoh contoh contohnya barang yang apa yang dibeli contohnya seperti beg hmm. buku macam tu okey terima kasih Mus. dengar suara macam slang-slang terengganu sikit oh. ah ha, okey betullah tu eh okey gaya hidup ni ialah sebarang bentuk pembelian yang melibatkan contohnya ialah pembelian majalah hmm. akbar okey hmm. telefon bimbit laptop okey ICT Ah ha, itu antara contoh buat gaya hidup. Okey, dan maksimumnya adalah potongan adalah sebanyak 2000 setengah sajalah. Maksudnya hmm. kalau kita belanja lebih, setakat yang akan potong ialah 2000 setengah saja. Cuma tahu tahun lepas oleh sebab ha. COVID-19 diperkenal uh, melanda negara kita, kerajaan bagi tambahan lagi. Tambahan ha, lagi. Tahun lepas 2000 setengah saja patutnya, ya. tapi dia bagi tambahan lagi ekstra 2000 setengah lagi untuk pembelian kas untuk pembelian smartphone dan juga tele, um, ya. laptop ha -ha. Ha -ha. untuk membantu untuk... supaya isi-isi rumah ni adalah kelengkapan tersebut untuk memberikan PDP ajaran dengan, baik. Betul, dengan okay. pembelian uh, ha. peranti, peranti elektronik. Dan juga ni. kalau kita menyimpan sijil simpanan uh, pendidikan nasional, mm -hmm. maksimal kaput dapat pelepasan ialah sebanyak RM8,000. Ini atas nama kita lah. Kalau atas nama anak kita tak boleh. Oh, okay, okay. right. Okey. Maknanya okay. cikgu jumlah-jumlah yeah. yang kita lihat tadi tu hmm? adalah pelepasan cukai yang kita boleh tolak daripada yeah. berapa yang kita perlu bayar. Ya. Yeah. Dan Aha. dia banyak lagi sebenarnya. Contohnya Aha. ialah tentang anak-anak kita hantar pergi ke taska tadi ke ta ta taskar Tasca. Tadikah, <aha>. dapat potongan dekat RM3000 lagi. Oh, dia banyak. Banyak jadi 18 semua. Hmm. Jadi, jadi semuanya antaranya. ah. Ini antara yang kita kongsikan ada banyak pelepasan Aha. yang diberikan oleh pihak kerajaan untuk memudahkan kita sebenarnya. Jadi jangan culas untuk kita mentaksir dan membayar cukai kita jadi kita akan teruskan topik kita tetapi sebelum itu kita nak berhenti raksa ketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini di teras didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. terima kasih kerana masih setia menonton teras di Didik TV KPM. Sebentar tadi kami tinggalkan anda dengan perbincangan berkenaan dengan apa yang diperkatakan tentang pelepasan cukai. Dan kali ini Cikgu Azman nak teruskan dengan rebate cukai. Jom Cikgu, okay, jom. silakan. Alright, okay, kita sambung lagi tentang rebate cukai. Rebate, rebate. Okay, kita panggil rebat. Rebat, mm -hmm. rebate bahasa Inggeris. Okay. Yeah. Rebate cukai. Okay. Rebate ni ialah potongan ataupun diskaun cukai yang diberikan untuk mengurangkan lagi cukai mm. kita dengan bayar. Jadi kita nampak ada Sarah Khadijah belum cakap lagi kalau Sarah Khadijah tu. Ya, betul cikgu. Okay. Sarah, okay, sebutkanlah segala Sarah tahu ke, pernah baca ke. Okay, rebate cukai ni apa benda dalam cukai mm -hmm. pendapatan ni? Sila okay, kongsikan. Uh, Ribet rebate cukai ni satu potongan yang diberikan hmm. untuk mengurangkan cukai yang perlu dibayar. Hmm, okay. Dia potong lagi dekat Haa. situ lah, kena cukai tapi kat bantu lagi bagi lagi diskaun ni bagus yeah. lah kan Okay, jadi apa rebate okey mm -hmm. ada dua rebate yang ada dalam cukai pendapatan ya yeah. okay, yang pertama ialah bagi mana-mana individu mm -hmm. yang mana pendapatan bercukainya kurang daripada RM35000 setahun setahun mm -hmm. bila kita kira tu RM automatik akan dapat rebate RM400 oh okay. dan lagi satu untuk kita umat Islam dapat lagi ribet, macam ni saya tanya tadi tentang zakat, zakat fitrah okey tolak di bahagian rebate oh. ah okey zakat dan fitrah dua benda yang berbeza mm. fitrah ni waktu kita hari puasa hari tu ya, yeah, betul. Okay. zakat ni mungkin zakat Mungkin okay, zakat emas, mm -hmm. zakat simpanan, macam-macam zakat, zakat kita ada. Harta, ya. Jadi, bayarlah zakat ni. Okey, sikit ya. Manfaatnya besar. -hmm. -mm. Alright. Okay, okay. itu adalah ribet. Okey, sekarang kita sambung lagi tentang nak mengira cukai. Oh, okay. Ini yang kita perlu Ada guna. Ada beberapa ini. perkara saya nak terang sini penting. okay. contoh pengiraan saya nak cakap pada hari ini ialah pengiraan bagaimana nak kira pendapatan boleh cukai. Uh -huh. Yang kedua adalah pendapatan bercukai. Dan juga sebenarnya kiraan yang, seterusnya lah. Okay, sampai kita dapat berapakah yang kita kena bayar. Okay. Yang pertama saya nak tanya contoh. Ha. Puan Zakia. Mata saya tak nampak lah. Minta orang baca boleh tak? Boleh. Ha kita minta kawan kita Atirah Sofia untuk bacakan penyataan di skrin anda. Silakan. Puan Zakia memperoleh pendapatan tahunan sebanyak RM132,720 termasuk allowance. Diberi bahawa allowance-allowance berjumlah RM18,925. Pada masa yang sama, dia memberi derma kepada perpustakaan berjumlah RM2,500. Jumlah pelepasannya pula ialah RM32,500. Itu pendapatan bercukai Puan Zakia. Okey, terima kasih Atira. Okey. Ah selalu kau cakap lancar ya bila depan TV ah dia kata-kata sikit kat mm. biasalah tu. Okey. Okey tengok Puan Zakiah ya. Dia ada pendapatan tahunan sebanyak RM132,720 termasuk allowance. Mm -hmm. Okey, dan diberi allowance pula berjumlah RM80,000. Dia, dia tak beritahu lah allowance apa allowance, dia macam mana jumlah sahaja. Yeah. Okey, dan pada masa sama dia juga memberi derma, bagus dia bagi derma sebanyak RM2,500 kepada perpustakaan. Dan jumlah pelepasan pula ialah RM32,500. Hitung pendapatan bercukai Puan Zakia. Okey, mm -hmm. soalannya ialah Hitung pendapatan bercukai. Jadi untuk dapat step yang pertama ni bila diberi pendapatan -tahunan, kena cari dahulu pendapatan boleh cukai. Boleh cukai. Ha, okey. Bila boleh cukai apa yang penting tadi? Ah. Ha. Nak cari pendapatan boleh cukai apa yang paling penting tadi? Apa yang paling Tolak penting apa tadi? Tolak apa tadi? Pendapatan boleh cukai. Tolak yang ada dua perkara tadi kan cikgu kan? Satu je, satu. Satu je. Sahaja. Yang first tadi tolak semua allowance. Ah, pandai. Okey, masih ingat. Okey, alright. So, mula-mula sekali lah cari pendapatan boleh cukai dengan cara tolak allowance. Jadi, jumlah pendapatan tahunan dia 132750 tu mm -hmm. tolak dengan 18925 ringgit. Okey, dapatlah sejumlah RM113,795. Inilah jumlah yang boleh dicukai oleh kerajaan. Mm -hmm. Walaupun pendapatan jabatan tadi banyak RM130,000 lebih, yeah. tapi hanya RM113,000 saja yang boleh dicukai mm -hmm. oleh kerajaan. Okey. itu ah, step yang pertama. yang pertama. Step yang kedua barulah pergi kepada yang tolak dua perkara tadi. Mm -hmm. Okey. Alright. So tolak dua perkara tadi ialah tolak yang derma. Derma itu pengecualian. Pengecualian. Dan tolak dengan pelepasan 32500. Dapatlah bakinya sebanyak 78000. RM790. Itulah dia pendapatan bercukai dia untuk tahun tersebut. Mm -hmm. okay? Daripada RM132,000, hanya sebanyak ini sahaja yang boleh dikenakan cukai oleh kerajaan. Ini kalau soalan minta, hitung pendapatan bercukai. Boleh? Mm -hmm. Alright, kita pergi contoh yang kedua pula. Okey, soalan bentuk ini mungkin boleh keluar dalam kertas satu, okey, hmm. objektif, okey. Jadi berhati-hati dengan nilai-nilai tersebutlah. Okey. Yang kedua. Okey, kita nak minta orang baca lagi. Siapa boleh baca? Siapa bacakan? nak baca? Mungkin kita nak minta tolong ah, okay, mustaqim, ha, silakan. Zarif mempunyai pendapatan bercukai sebanyak RM57,641 pada tahun 2020. Dia telah membayar zakat berjumlah RM350 pada tahun tersebut. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Zarif bagi tahun tersebut. Okey, terima kasih hmm. Mustaqim. Okey. Alright. First kali tengok clue ni. Soalan tanya, hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar. Hmm. Okey. Clue yang kedua lah sudah diberi pendapatan bercukai. bercukai. Ha, dah pergi step yang kedua. Dia dah dia tolak dengan boleh cukai dah dah tolak dah kira habis dah. Mm -mm. Okey. Dan dia ada maklumat lagi, dia kata dia bayar zakat, Zakat, Okey, zakat sebanyak RM350. Okey, bagaimana nak hitung cukai pendapatan? Okey, cara pertama ialah rujuk jadual cukai. Okey, bila dah ada pendapatan bercukai, step yang kedua ialah rujuk jadual cukai. Okey. Oleh sebab pendapatan bercukai dia sebanyak RM57,000 berada dalam kumpulan RM50,000 sehingga RM70,000. Okey. Di mana RM50,000 yang pertama automatik dah kena cukai sebanyak RM1,800. Automatik kena. Okey. Yang bercukai RM57,000. Ya. RM50,000 yang pertama dah kira dah. Bakinya lagi tu. Nak kira macam mana? Ha, nak kira macam mana? Kita daraplah dengan 14%. Okey, cara gitu. Okey, 57,600 ialah yang ini. Okey, tolak dengan yang pertama ini, dapat baki tu darab dengan 14%. Jadi kena tambah lagi sebanyak RM1,069.74. Mm -hmm. Okey, campurlah dua-dua ini. itulah dia jumlah cukai yang dikenakan oleh beliau kepada beliau. Tetapi, macam cakap tadi, kerjaan kita pemurah ya. bagi lagi ribet ah ha, that's why di sini tolak, tolak lagi rm 350 untuk zakat zakat hmm. okey tak rugi bayar zakat pahala dapat potongan pun dapat juga Betul. jadi inilah sahaja jumlah cukai yang dikenakan sebanyak RM25974 sen untuk setahun ha, untuk setahun nah. itu kalau dikira hitung pendapatan hmm. okey nampak apa kata hitung pendapatan Nampak bercukai, terus rujuk jadual ini. Jadual, baik. Okey, tersambung. Okey, yang berikutnya. Kita siapa minta baca? siapa. Ya, Alia mungkin boleh baca kan? Hari Ifarina mempunyai jumlah pendapatan boleh cukai sebanyak RM54,321 pada tahun 2020 beliau telah mendermakan 450 ringgit kepada sebuah perpustakaan awam yang diluluskan oleh kerajaan. Jadual di bawah menunjukkan pelepasan cukai yang dituntutnya. Okey, terima kasih Alia. Macam pembaca berita dia. Ya, dah. sedap suaranya ha. cikgu. Ha. Okey. Alright. Sekarang ni soalan keluar kata betul penting. -penting. Okey. Pendapatan boleh, boleh cukai. Jadi dalam kepala mindset ialah bila boleh cukai maksudnya dah tolak dengan elaun-elaun. Okey, sekarang soalan kata ini pula dia dah menderma pula ...400 setengah. Uh -huh. Dan inilah pelepasan. Okey, nak tanya juga, saya nak tanya Sarah Khadijah. Uh hmm, -huh. silakan. Yang ini kena hafal tak ni? Oh, kena hafal tak ni? Uh, tak perlu dibagi dalam soalan. Pandai, kena Afan mati kita sekarang kan? Dah yeah. Afan ni banyak ni, okey. Jadi yang ini akan diberi dalam soalan. So jangan bimbanglah. Okey, ini contoh pelepasan yang diberikan oleh kepada Ifarina, okey. Mm. Dirinya 9000, okey, insurans hayat okey, maksimumnya 7000 mm. tapi dia hanya belanja tahun tersebut hanyalah 5800, dia seterusnya lah. Okey, ini jadual dia. Okey. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Ifarina bagi tuan tersebut dan mengambil kira rebate cukai sekiranya layak. Okey, soalan minta hitung cukai perlu dibayar. Maksudnya dia dapat boleh cukai kena pergi step yang kedua lah. Step okay. itu berapakah pendapatan bercukainya. Ah okey. So ini pendapatan dia yang boleh cukai tadi. Ini derma, ini pelepasan. Okey, ini adalah pengecualian. Ha, pengecualian. Ini ialah pelepasan. Untuk dapat pendapatan bercukai, ya. mesti tolak dua benda tu. Betul. Ha, jadi kita tolakkan. itu ha, cara dia. Okay. Banyak Pendapat... juga tu ya pelepasan. Pendapatan ha. boleh cukai, tolak dengan semua pelepasan. Okey. Di sini kita ambil nilai yang ni. Ha, ini bagian ni. Kenapa tak ambil bagian ni? Lagi, lagi tinggi. Ya. Ha, kerana inilah had maksimum cukai ni ditolak dengan setakat mana yang kita dah belanjakan dah sahaja. Belanja. Pilih mana yang rendah untuk isi dalam ni. Dan tolak dengan pengecualian, okey, pengecualian. Ha, dapatlah. Inilah dia pendapatan bercukai dia. Ha, itu step pertama. Okey, dah dapat pendapatan bercukai, kita rujuklah jadual pink tersebut. Ingat lagi yeah. kita dalam buku teks itu muka surat 115. Muka surat oh, 115. 115 buku ha -ha. teks. Okey, rujuk jadual okey tiga, tiga, tujuh, ha, tiga, tiga, tiga je satu dalam kumpulan yang ini. Ha, di mana? Ada tak siapa-siapa nak terangkan macam mana kiraan dia? Ha. Siapa boleh terangkan? Kiraan masing-masing. Macam mana nak dapatkan? Erdina ha, mungkin boleh kongsikan. Mungkin malu-malu ke? Jangan malu-malu lah. Ha, cuba tanya. Macam mana nak kira sukai berdasarkan jadual ni? Uh, kalau betul je pakai cuba Ah, tak apa. Yeah. <laughs> Boleh. Uh, Okey. Kita kan dah tolak tu. Kan okay. kita dah dapat pendapatan bercukai dia. Okay. then, kita ambil uh, nilai tu, kita rujuk jadual pink okay. tu. Ya, yeah, betul. Mm. Masih betul lagi. Alright, betul. Okey. Jadi <laughs> uh, dah dapat pendapatan bercukai tu, tolak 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 Dapat? Dapat. Jumlah cukai kena bayar. Okey. Okey, terima kasih. Okey, pandai budak kelas sains ni. Okey. So sama tadi ya. Untuk 20000 yang pertama, automatik dah kena RM150. Okey. Bakinya lagi. Ah jadi 30 33000 satu ni, tolak 20000 Bakinya adalah RM13,000, darab dengan 3%. Okey, itu setiap dia. Okey, ya ini namanya tadi ialah cukai dasar. dasar. Ha, cukai dasar. Automatik kena. Okey. So baki ni tambahan lagi sebanyak RM401.13. Hmm. Jadi jumlah cukai campurkan dua dua sekali, ada ha, dapatlah itu 55113. Ini jumlah cukai. Hmm. Seterusnya. Apa lagi kita kena buat? Ha, ada tak idea? Apa yang kena buat? Kena to, eh tak, ada tolak dah. Ha, dia tolak dah. Ha? Tengok rebate pula. Ya. Ada rebate tak? Dia, ada tak, tak ribet. dia tak cerita, dia tak cerita pun dia bayar zakat, bayar fitrah. Ya. Ha, so ada rebate lagi tak? Ah oh, kepala ha. okey. Dah terlupa sini. Tengok sini. Pendapatannya 33000. Ya. Kurang dari 35000. Ya. Ah ha, bila kurang 30000, ah tentu kita dapat rebate sebanyak Empat ratus sah jangan lupa tu takut tertinggal. Ha, bawah tiga per lima ribu, bawah tiga ratus atau tolak ribet empat ratus hmm. Jadi dia hanya perlu bayar sebanyak seratus lima satu tiga belas sen sahaja. Ya, bila saya dah tengok kira-kira ni kan cikgu okay. kan sebenarnya kita kena tanamkan dalam uh, minda kita, kita tak perlu takut dengan cukai. Yeah. Sebabnya dah banyak pelepasan diberikan, hmm. pengecualian, uh, ribik dan sebagainya untuk memudahkan kita. Jadi apa yang kita belajar pada hari ini mungkin ber, uh, berguna sangat-sangat. Bukan setakat macam cikgu cakap tadi, okay. bukan untuk murid-murid saja, untuk orang-orang tua-tua macam saya ini pun <laughs> berguna juga. Kita akan beritahu seketika dan kita akan sambung pelajaran kita selepas ini. Jangan ke mana-mana, kembali ke teras di Direk TV KPM selepas ini. KPM. Kembali menonton Teras Didik TV KPM. Tadi kita dah berbincang macam mana nak kira pendapatan kita, macam mana kita nak nak kira cukai kita kan cikgu kan? Ya. Jadi jom cikgu kita teruskan pelajaran kita. Silakan. Okey, kita sambung bagi part yang terakhir ni. Ya. Okey, di mana macam kita sebagai pekerja, okey mak ayah awaklah semua orang kat rumah tu mm -hmm. bila bekerja ni automatik dalam slip tu ada bahagian potongan cukai berjadual. Mm -hmm. Okey. Jadi atau maksudnya sinilah automatik dipotong setiap bulan. Okey. Apa tujuan dia? Tujuannya ialah supaya bila kita kira cukai nanti di hujung nanti bila kena cukai nampak kalau, kalau ada tambahan cukai tak adalah banyak yang kita nampak sebab mm -hmm. kita potong awal-awal lagi. Okey. Jadi jadual ini dia merujuk pada jadual potongan cukai di mana setiap kerani sekolah ada jadual tersebut. Mm -hmm. Okey. Ada cukup tem cukup syarat dia automatik kena cukai. Automatik dipotong cukai. Okay, kalau dulu nak potong cukai, kita kena mohon. Mm -hmm. Tapi sekarang bermula 2015, cukup syarat saja, automatik dipotong cukai terus dalam payslip kita. Okey, alright right, kita sambung. Okay, ha, ini sekejap tadi. Individu bujang macam Nisa, yeah. gajinya RM2,800 saja sebulan, mm -hmm. lepas tolak kredit SP, automatik kena potong cukai. Mm -hmm. ha, bagi individu yang dah berkahwin macam saya ni isteri tak bekerja, Gaji uh, potongan selepas terpakai uh, NPS lah 3800 automatik ada potongan cukai. Mm -hmm. Tak boleh nak elak lagi dah. Okey, tapi bagus juga kelebihannya. Okey, di mana boleh kurang bayar di hujung nanti. Yeah. Okey. Dan tengok contoh pengiraan cukai yang ada PCB. Okey. PCB ni yang fikir pantai cahaya bulan pula. Ah <laughs> uh, potongan cukai berjadual. Okey. Di mana dah keadaan, dia ada dua keadaan. Yang pertama ialah jika cukai perlu dibayar lebih daripada PCB maka kita kena tambah bayar sedikit lagi cukai kepada lembaga hasil dalam negeri. Okay. tetapi kalau PCB-nya lebih daripada cukai, kita akan dapat balik refund lebihan dia. Di mana lembaga hasil akan pulangkan balik kepada kita direct dalam akaun yang kita daftarkan. Oh, okay. Jadi tak perlu risau apa-apalah. Okay. Ha, jadi jangan takut, jangan risau apa-apa. Bayar lebih dapat refund balik. Hmm. Tak cukup kena tambah. Ya. Yeah. Okay. Contoh. Okey. Ha, ada tak yang nak baca? Banyak sikit ini. Kita minta Sarah. Ha, Idina nak bacakan. Silakan, Idina. <laughs> Okey, sila. Uh, pendapatan boleh cukai Atira ialah RM85,000 pada tahun 2020. Dia menuntut perlepasan individu sebanyak RM9,000, insurans hayat dan KWSP sebanyak RM7,000, Insurans perubatan sebanyak RM1,750 dan perbelanjaan rawatan perubatan ibu sebanyak RM1,050. Dia juga telah mendermakan RM1,500 kepada pusat kebajikan yang diluluskan dan membayar zakat dan fitrah RM250. Setiap bulan gajinya dipotong sebanyak RM270 untuk potongan cukai bulanan PCB. Mm -hmm. Okey, terima kasih. Oh penat baca soalan panjang-panjang kan. Oh, soalan macam kan macam inilah bentuk dia panjang soalan kena baca. Okey. Jadi mindset budak bila nampak soalan panjang susah tinggal. Jadi jangan buat gitu. Okey. So Atirah ni pendapatan boleh cukai dia adalah 85000, okey. Dia minta ada pelepasan warna merah tu adalah pelepasan. Okey, yang dia warna biru gelap ni sikit adalah uh, pengecualian, okey? Okay, bagi derma, bagi derma, bagus dia dan bayar zakat pun tinggi, ha, 200 setengah. Okay. Maksudnya tujuh ringgit ni cukai uh, zakat fitrah. Hmm. Baki tu zakat emas, penuh emas kot. Ha, <laughs> ah, mungkin Bulung anak mami ke atirah ni kan. Okey. So ada juga pengen cukai berjadual dua ratus tujuh puluh ringgit sebulan. Okey. Mm -hmm. Kiraan dia. Kelu tadi ialah hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh oleh beliau pada tahun tersebut. Mm -hmm. Okey. Yang kedua adakah atirah perlu buat bayaran cukai tambahan lagi? Baki ada baki cukai yang bayar tak? Yeah. Okey. Jelaskan jawapan anda. Okey. Kita tengok yang pertama dulu kelunyatlah pendapatan boleh cukai. bila boleh ni kena tolak dengan dua benda dulu iaitu pelepasan okay, dan juga pengecualian. pengecualian. Pelepasan dan pengecualian. Ah ha, dua benda tu. Itu yang pertama dia. Carilah pendapatan bercukai dulu. Jadi tolak dulu yang dua dua perkara tu dulu. Okey? Begitu yang okay, mm -hmm. 85000 ni boleh cukai okey tolak pelepasan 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 dan pengecualian. pengecualian ada calon terlupa dia terus tolak dengan Ribik. zakat fitrah mm -hmm. okey dah rugi dah lah dah rugi dah nanti okey okay. so berhati-hati di sini hanya tolak pelepasan dan pengecualian saja so daripada jumlah 85000 ni hanya 64700 ringgit saja yang boleh dikira cukai Itu mm -hmm. nah, step pertama dan step yang kedua tadi lah rujuk jadual warna pink tadi. Okey. Oleh sebab pendapatannya 64000 dalam kumpulan yang nilah. Ah ha, sama step dia jangan risau. Mm -hmm. Okey, 50000 yang pertama automatik dah kena 1800 ringgit. Okey. Bakinya lagi. Okey, bakinya lagi iaitu 6450 tolak dengan 50000 ni ah ha, darab dengan 14%. Okey. Oh semangat Nisa mengira kan kita bagi saya tak apa. Ha oh, gitu bagi. Kira, ha saya dapat. Dapat berapa tu? Ha 2 dua. Eh, dua. eh kejap. 2 2065 ah betul. Okey betul. Senang saja kira dia okay? ha. Dah dapat lagi. Senang dapat markah okay? yeah. okey. Lepas tu campurkan dua-dua sekali. Ha dapat dekat situ 3865 ringgit. Inilah jumlah cukai kena bayar dia dulu mula-mula. Tapi harus diingat dia ada tadi ribit. zakat dan fitrah. Ya. Okey. Okey ada rebate situ. Okey rebate ialah zakat fitrah. Mm -hmm. Kenapa tak tolak 5400 ringgit sebab pendapatannya lebih daripada 35000 ringgit. Jadi tak dapat rebate yang 400 tu. Okey. Okey, hari okay. tolak rebate zakat fitrah saja. Mm -hmm. Jadi inilah dia jumlah cukai yang dia perlu bayar tahun tersebut. Mm -hmm. Tetapi oleh sebab dia ada tadi PCB. PCB. Dia bayar pada awal lagi. Ha, ah, okay. So, kiraannya begini. Kita cek tengok. Yang kena bayar banyak ni. Ya. Yeah. PCB dia pula, setiap bulan dia potong RM270. Di setahun, RM3240. Ya. Okay. Kemudian, oleh sebab cukainya lebih besar daripada PCB, PCB, maka apa kena buat? apa kena buat? apa kena buat? Kena tolaklah cikgu kan? Jangan eh, tolak saya. Eh, tak. Bukan tolak cik. <laughs> bila cukai kena bayar lebih daripada PCB, Aha? kenalah buat bayaran tambahan. Tambahan. Sebanyak? Sebanyak RM375. Okey. Betul kan saya kira? Itu. Okey. RM375. Ya, betul. Okay. Jadi, ini sahaja kena bayar. Jadi, hmm. bila kita isi borang cukai itu, nampak benda ini, taklah banyak aku kena bayar cukai. Sikit je hmm. lah. Taklah rasa terjejas sangat kehidupan kita itu. Yeah. Okey. Ha, itu adalah uh, kepentingan membayar potongan cukai berjadual lebih awal gitu. Ini yeah, kelebihan dia. Baiklah dan okay. saya nak ingatkan kepada kawan-kawan semua bahagian rebate tu kadang-kadang ada pelajar tertolak awal-awal. Yeah. Sebenarnya dia dah kira cukai itu dulu baru tolak cukai tolak rebate tu berapa yeah. cikgu ribet, kan. Rebit jangan tak akhir kali. Okay, ada dua takut takut lupa. Yeah, ha -ha. Kurang 35000 tolak 400 dan juga zakat fitrah yeah. kan lebih hanya bayar yang itu sahaja. Baiklah. lah. Okay. Cikgu sebenarnya kan kita okay. ni dah tiba ke hujung rancangan. Nah yeah. dalam pada kita berbincang-bincang mengira sama-sama di yang di rumah turut mengikuti kita telah pun tiba di hujung rancangan di mana waktu ni sangat-sangat cemburu yeah. dengan kita. Okay. Mungkin saya akan berikan sedikit waktu untuk Cikgu Azman untuk berkongsi rumusan daripada apa yang kita telah pelajari setakat okay. ini. Okey, terima kasih. Okey, mm -hmm. secara rumusannya pada awal tadi. Ya. Yeah. Mula-mula sekali lah kita ada pengetahuan tahunan. Mm -hmm. Jadi kena cari pendapatan boleh cukai mm -hmm. dengan cara tolak elang tolak elang kemudian dapat pendapatan bercukai mm -hmm. tolak dua benda pengecualian dan ke Perlepasan. pelepasan yeah. dapat pendapatan bercukai mm -hmm. ah ha, ni okay. dia dapat di sini rujuk jadual warna pink dapatlah jumlah cukai kena bayar berapa peratus semua tolak pula ribit yeah. ha, baru tahu berapakah kita kena bayar sebenarnya mm -hmm. patut lagi bantu lagi PCB. Bila PCB, mm -hmm. kalau kurang, kita top up sikit. Kita top up sikit. Kalau lebih, dapat, dapat refund, refund, dia. Okay? Jadi, jangan bimbang. Refund tu automatik akan masuk pada mm -hmm. kita. Okay? Alright. So, takut kalau kita yang terkurang bahaya, saya ingatkan selalu. Okay? Yeah. Yang terkurang ni, ramai orang ada kes, dia terlupa bayar. Ah. Bila terlupa bayar ni, hukumannya tinggi. Oh. Okay? Sengaja mengelak cukai hukuman tinggi, iaitu dendanya RM3,000 ke RM30,000. Mm -hmm dan juga penalti tak uh, 300% bila terkurang bayar tu. Mm -hmm. Contohlah katakan dia terkurang bayar RM100 saja. Mm -hmm. Tapi kalau dia terlupa bayar, automatik kena bayar sebanyak RM300. Mm -hmm. Kalau didapati bersalahlah. Ha jadi kalau boleh dia isi borang cukai tu terus bayar online sajalah. Ah ha, sekarang semuanya semua di hujung jari saja. So inilah saya nak cerita pada nisa hari ini kepada anak-anak ya. kita kat sini semua tentang cukai pendapatan, part cukai pendapatan individu. Individu. Itu okay. ha, dari saya. Ya. Terima kasih. Jadi, Baiklah, terima kasih Cikgu Azman di atas penjelasan dan juga sesi kita pada hari ini. Banyak yang saya belajar dan saya harap apa yang kita pelajari hari ini bermanfaat untuk kita gunakan dalam kehidupan seharian. Dan Nisa nak ucapkan terima kasih juga kepada kawan-kawan saya dari empat buah sekolah hari ini. Empat buah sekolah ya, Cikgu pasukan. bawa ramai ini dari SMK Seksyen 7 Syar Alam, SMK Parit Betak, Pontian Johor, SMK Sains Kepala Batas dan SMK Batu Laut. Assalamualaikum, bye! Di pohon cemara, Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara.